Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Mr. K, coach e-commerce anda. Jadi pada tutorial kali ini kita akan terangkan kepada anda setup mudah permulaan sebelum anda linkkan kedai Shopee anda dengan kimon.my. Kita ke paparan komputer sekarang juga. Jadi anda yang masih lagi belum subscribe Kimon, anda boleh layari laman web www.kimon.my dan anda boleh subscribe Kimon pada hari ini juga. Dan tutorial kali ini kita akan terangkan kepada anda bagaimana setup mudah sebelum anda linkkan kedai Kimon anda dengan Shopee anda. Jadi langkah pertama apa perlu anda buat adalah login di dalam Shopee.my, di mana anda type shopee.com.my dan klik pada seller center di sebelah kiri. Setelah login, ini adalah paparan yang muncul setelah anda login di dalam dashboard seller center Shopee anda. Dan apa yang perlu anda lakukan, turun ke bawah di sebelah kiri, anda lihat ada shop setting. Di shop setting, di dalam shop setting anda pergi kepada yang pertama anda kena lihat adalah my address. Untuk anda yang pertama kali, anda harus pastikan anda mempunyai alamat di sini. Anda harus mempunyai alamat, dan di alamat ini ada tiga perkara utama. Yang pertama, anda telah setkan sebagai alamat default, dan kedua, anda telah setkan sebagai pickup address, dan ketiga, anda telah setkan sebagai return address. Untuk makluman, anda boleh masukkan lebih daripada satu alamat, di mana anda hanya klik pada button di sebelah kanan atas dan anda masukkan alamat yang lain. Sebagai contoh, anda nak masukkan alamat pickup sebagai alamat yang berbeza dengan alamat default dan alamat return. Jadi anda hanya perlu masukkan alamat baru dan anda kena setkan dianya sebagai pickup address. Jadi itu langkah pertama anda harus lakukan sebelum anda linkkan kedai Kimon anda dengan Shopee anda, iaitu anda harus setkan address terlebih dahulu. Tidak jadi masalah jika satu alamat ataupun lebih daripada satu alamat. Yang penting anda mempunyai sekurang-kurangnya satu alamat, dan anda harus ada default, pickup dan return address telah dimasukkan di alamat tersebut. Langkah kedua sebelum anda linkkan kedai Kimon anda dengan Shopee adalah di bahagian My Shipping. Anda pergi kepada My Shipping, dan di My Shipping ini anda harus onkan JNT Express sahaja jika anda masih belum lagi mempunyai pos laju di bawah Shopee. Bukan pos laju yang di bawah More Shipping Option, kerana pos laju ini bukan Shopee punya. Yang ini anda adalah yang anda punya sendiri, dan anda perlu ke counter pos laju. Dan yang ini adalah di bawah Shopee, di bawah Shopee, mana Shopee yang uruskan slip. Jadi anda hanya print sahaja slip daripada sistem Shopee. Dan anda harus offkan offkan More Shipping Option ini. Yang lain ini harus offkan. Yang ini adalah shipping fee included, adalah salah satu program marketing daripada Shopee, dan ianya bukan servis courier. Ianya bukan servis courier, dan anda boleh on ataupun offkan, tak jadi masalah. Kerana ini bukan courier service, ini bukan courier service, ini adalah marketing strategi daripada Shopee. Jadi anda boleh on ataupun offkan, tidak jadi masalah. Yang pastinya di bawah More Shipping Option, anda harus offkan ke semua courier service, dan anda hanya onkan Shopee supported logistik, di mana untuk semua seller anda telah pun ada JNT Express JNT Express di dalam account seller center anda. Jadi anda hanya perlu onkan JNT Express, dan kalau ada pos laju anda boleh onkan pos laju. Buat anda yang masih belum ada pos laju, anda boleh apply di shopee.com.my/poslaju. Ini adalah program free shipping untuk pos laju bersama dengan Shopee, dan ianya boleh cover untuk Semenanjung dan Sabah Sarawak. Kalau anda hanya mempunyai JNT Express, anda hanya boleh cover untuk Semenanjung sahaja. Jadi adalah lebih baik anda apply program free shipping pos laju di laman web shopee.com.my/poslaju. Jadi setelah anda apply
tempuh selaju program free shipping, apa yang akan anda dapat lihat di dalam bahagian My Shipping anda akan muncul satu lagi kolom di sini bernama Post Laju. Yang ini adalah di bawah Shopee Supporter Logistik, jadi anda harus onkan juga sebelum anda linkkan kedai Shopee anda dengan kimon.my. Jadi itulah dua perkara penting untuk anda set up mudah di dalam Shopee anda sebelum anda linkkan dengan kedai Kimon anda ya. Jadi anda harus settlekan atau harus lengkapkan alamat, address ya. Anda harus lengkapkan alamat. Setelah anda lengkapkan alamat, anda juga kena pastikan bahagian My Shipping ya. Bahagian My Shipping anda telah onkan JNT sahaja ataupun Post Laju di bawah Shopee Supported Logistics. So, setelah anda buat dua setup tersebut, barulah anda boleh linkkan kedai Shopee anda dengan kimon.my. Jadi jika ada masalah, sebarang masalah ketika anda nak cuba, nak linkkan anda punya kedai Shopee dengan kimon.my, setelah anda mencuba apa yang telah tutorial ini terangkan, anda boleh berhubung dengan kami punya front desk di sini pada waktu bekerja daripada Isnin sehingga hari Jumaat jam 9 pagi sehingga 6 petang. Jadi itu saja tutorial pada kali ini. Kita jumpa on next tutorial. Jadi kalau anda suka pada video ini, sila like dan subscribe, dan kita akan berjumpa pada tutorial yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.